Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum ni aku dah buat unboxing tau tentang aku ada beli satu soundbar Studio Bar 3000 daripada Sonic Gear. So ramai yang request untuk buat review. Okey, jadi aku rasa aku buat lah. Pertama sekali aku nak bagi tahu aku bukan pakar audio tau. Dan untuk nak tahu best atau tak lah, mungkin pengalaman setiap orang berbeza. Okey, jadi ini ialah pendapat aku selepas aku menggunakan Studio Bar 3000 ni dalam masa lebih kurang 3 minggu. Di hujung video nanti aku akan bagi sound check, contoh. Tapi sebenarnya dalam video unboxing tu pun aku dah bagi pun sound check. Tapi sound check ni aku nak cakap, the real sound check, the real bunyi tu hanya dapat didengar dengan beli sendiri soundbar tu. Siapa yang nak beli soundbar tu, link ada dekat bawah. Okey, dekat bawah tu hampa klik sahaja dan pergi beli. Harga dia memang murah dan berbaloi. Tapi sebelum kita bercakap lanjutlah pasal Studio Bar 3000 ni, kita intro dulu. Baik, Studio Bar 3000 ni merupakan apa kita panggil soundbar lah. Okey, soundbar yang padaku harga marhain. Okey, dia ada 3 level, 3000, 6000 dengan 9000. Set yang sama, cuma perbezaan dia dari jumlah speaker. Aku beli yang 3000. 3000 ni ialah orang kata soundbar paling simple, paling basic. Okey, dia ada satu soundbar, satu subwoofer dan Dolby Atmos dia pun ni aku nak cakap ni sekali lagi. Okey, 6000 dia ada speaker yang lebih sikit dan paling komplit sekali of course lah soundbar 9000, harga dalam 2000 lebih. Tetapi bagi aku cukuplah aku beli yang 3000 ni sebab aku nak pasang yang ni dekat ruang tamu dan aku ada anak-anak. So aku kalau nak pasang Dolby Atmos ni, hampa kena faham Dolby Atmos ni perlukan ruang. Kalau hampa tak ada ruang yang betul-betul, maka tak boleh rasa. So kalau hang tanya aku best atau tidak soundbar 3000 ni, jawapan aku okey. Okey, sangat-sangat berbaloi kalau hampa jenisnya nak tengok movie dengan sistem yang surround. Okey, movie yang action kalau dalam Netflix ada 5.1 punya sistem, macam dalam Disney Plus Hotstar kan ada 5.1. Kalau siapa yang pasang dekat speaker TV biasa, suara dia akan jadi slow kan. Yang ni akan settlekan masalah sebab soundbar dan juga dia punya subwoofer itu sendiri ialah 5.1. Kalau hampa pasang sistem 5.1, dia memang suara tu memang surround elok. Cuma kalau kita nak rasa Atmos itu, aku rasa movie Studio Bar 3000 ni memang tak dapat bagi immersive feelings of Dolby Atmos lah. Itu sepanjang apa yang aku rasa. Kalau hampa dengar Dolby Atmos punya testing dekat dalam YouTube, aku pasang yang kita tengok dekat power wayang tu kan, yang ada daun terbang-terbang tu, kita still rasa dia punya Dolby Atmos tu dia keliling-keliling. Tapi the best things lah aku rasa secara teori aku lah, sebab aku tak beli yang 9000. Sebab tu yang aku rasa bila kita nak rasa bunyi daun tu yang seolah-olah berada di sekeliling tu, yang terbaik sekali ialah Studio Bar 9000. Tapi Studio Bar 3000 ni ada juga dia punya feeling tu, tetapi kalau hang buka kuat baru hang dapat rasa. Kalau hang buka takat slow biasa, dia punya Atmos tu memang orang kata terlalu rendah lah, terlalu rendah dan tak dapat nak rasa. Tapi on the whole lah, sepanjang aku guna soundbar Studio Bar 3000 ni dari Sonic Gear ni, aku rasa aku puas hati lah, aku puas hati. Dia punya reach tu, especially bila kita tengok cerita perang, cerita jet yang ada letupan, dia punya bass tu memang kita dengar clear. Dia punya feeling tu bila bunyi bass tu memang masuk dekat dalam lah kan. So aku rasa aku recommend lah siapa-siapa yang nak merasa. Mungkin lah ada lagi studio bar lain yang soundbar lain yang bagus, tapi untuk yang beginner baru nak berjinak-jinak dengan soundbar, aku rasa nak yang soundbar Atmos pula kan. So Studio Bar 3000 ni memang satu
jenis soundbar yang recommended lah, recommended. Harga pun okay, not bad kan. Kalau hampa beli waktu raya, waktu dia punya sale, harga dia memang padu, murah kan. So aku recommend. Okay, sebelum aku tutup lah video ni, aku akan pasang sikit lah lagu ataupun sound check dekat hujung ni. Hampa dengar sendiri dan hampa nilai sendiri lah dia punya bunyi. Tapi untuk dengar secara bagus tu better pakai headphone ataupun hampa beli sendiri. Link dekat bawah macam aku cakap. Dan apa-apa sahajalah hampa nak tanya pasal soundbar ni, hampa boleh tanya aku dekat komen. Aku akan cuba jawab sehabis baik, tetapi semuanya berdasarkan pengalaman aku sendiri, bukanlah untuk semua. Kadang-kadang orang lain cara dia kan. Bye-bye, kita jumpa lagi. Assalamualaikum.